Assalamualaikum guys. Awak-awak kita bertemu lagi bersama aku Rindu Kazi di game GTA Liberty City Story. Okey, awak gitu. Untuk episod sebelum ni kita tak berjaya bagi misi yang bomba tower itu. Sebenarnya saya dah buat kajian sikit. Misi tu kita perlu buat musnahkan kita punya bomba yang kita naiki, macam sebuah protes lah. Kita nak tunjuk yang keadilan ke apa benda si father tu suruh awak itu. So nanti saya kena banyak langgar kereta, kena langgar orang, tapi lebih prefer tak payah langgar orang. Sebab langgar orang dia akan mencetukkan polis akan datang nak waiter. So ok waiter, untuk misi yang sebelum ni kita akan cuba selesaikan untuk kali ni waiter. Aduh, sebenarnya dah betul dah saya buat waiter, cuma terlambat sedikit sahaja waiter bagi misi ni. Ok, so jom kita akan pergi dekat destinasi father tu waiter, iaitu di Lochen. Kereta, oh kereta yang semalam saya lari tinggal macam tu je, tak masuk dalam basah waiter. Mujulah untuk game Liberty City Story ni, dia punya map ia tak terlalu besar waiter. Kejap-kejap jalan dah sampai destinasi, dia tak macam GTA San Andreas waiter. Tapi tak apa, jom kita akan pergi. Kita punya stamina takkan habis waiter sebab kita buat side misi yang itulah tujuannya side misi waiter. Jom, mana eh, apa benda jatuh banyak tu? Oh, bukan. Saya ingatkan ada something jatuh dekat atas tu, waiter. Rupanya dia bug, waiter. Alamak, kenapa tiba-tiba tak ada kereta ni? Kiri kanan tak ada ni. Okey, okey, ada. Pinjam, cik. Oh, ada poli tu depan tu. Mujulah tak ada naik bitan tu, waiter. Mantap lah. Eh, tak apa. Sebelum kita pergi misi dekat kita punya boss kita, waiter Tony. Tony kita nama. Siapa nama boss kita yang ditelepon untuk episod sebelum ni yang nak buat kerja dekat ni, dekat, oh kata dekat boat lah waiter. So okay, jom kita keluar dulu. Ni tahan misi S lah waiter. Semua sok. Saya dah lupa lah waiter. Lama sangat dah tinggal. Jadi ingat tak ingat nama. Okay, jom kita skip macam biasa waiter. Supaya kita dah tahu dah dia punya story dia macam mana. Oh, misi father ni teruk sangat waiter. Kebanyakan semua dia sebuah perkara jahat belakang waiter. Dari segi mencuri lah kebanyakan. Tak ada lah macam kita pergi serang enemy lah. Tak ada, dia just mencuri-curi kereta daripada badan kajak lah, macam tu waiter. Sebelum ni kita curi FBI lah waiter. Lepas tu kita curi kereta mewah. Yang tak, yang kali ni pula kita mencuri bomba waiter. Oh, sakit cok. Mujulah kebas saya masih banyak lagi waiter. Jom. Tak apa, dia tak ada masa lagi masa ni waiter. Dia dah masuk bomba tadi. Nanti dia baru ada masa waiter. So okey, kita dah nak sampai dah destinasi. So okey, kali ni kita akan mencuba buat misi bomba ni waiter. Kita akan langgar semua kereta yang ada. Okey, sampai 2155 eh. Okey, langgar dia suruh crash tu waiter. Ha. Kena langgar banyak sikit, kena langgar waiter. Tapi tak naik eh. Naik sikit je. Aduh, the most bone tu nak tu waiter. Ah, sudah. Jangan lambat macam ni. Kita kena bawa laju waiter supaya kereta yang kita langgar tu terbalik sebenarnya. Itu yang saya punya target waiter. Aduh. Kalau bawa pelah macam ni susah waiter. Okey. Terbalik pun orang, terbalik. Langgar. Oh, poli hati-hati. Ha, tak apa, dia tak naik poli tu waiter. Oh, jangan langgar orang. Duh, terlanggar poli. Mujur tak langgar poli waiter. Wih, kelemahan betul lah waiter. Sebab bila kita langgar sebuah kereta tu, kita tak boleh nak buat terbalik lah waiter. Boleh buat terbalik ni, syok eh. Waduh, dia tayar buan ni, banyak eh. Come on, 955 lah waiter, 2155. Okay, jom. Laju lagi ni tu. Terbalikkan kereta, kalau boleh terbalikkan kereta tu bijak. Dia boleh bonus pula waiter. Haa, tu terbalik macam tu. Aduh, dah naik satu bitang eh. Padahal saya tak langgar orang pun waiter. Okay, come on.
Saya pula yang terbalik berita. Ah, tidak, jangan Mr. Fay. Aduh. Aduh, sayang betul berita. Duhlah. Ni pula nak terbalik. Ui, ada polis. Hampir saja nak kena takak berita. Langgar macam tu je terbalik pula berita. Macam mana nak langgar? Muja sempat lari. Pusing. Silap jalan. Cabar juga misi ni berita. Sebab kita kena banyak langgar kereta berita. Dah ada masa, kalau tak ada masa tak apa. Ui, di atas ni je dah. Aduh, sakitnya. Cepat rindu. Ada satu bitang tu. Lai. Dia suruh kita punya misi ni, bawa bomba ni, pusing satu bandar ni, sambil langgar orang lah. Kita lebih kurang macam tu. Untuk kita memperoleh naikkan rating yang kita punya bomba tu crash lah. Lebih kurang macam tu. Jom. Okay, sebelah sini. Dekat aje dengan bala bomba sebenarnya. Okey, dah nak sampai. Cubaan pertama gagal itu. Kita tengok percubaan sampai ke berapa kita berjaya. Masalah juga ni. Kalau tak main berjaya je selalu ni. Okey, poli dah tak ada dah. Okey, sikit. Susah kan misi ni pada bagi. Kalau dah PC senang umur kita. Dia punya controller dia mudah sikit. Tak apa. Kita jangan bagikan satu itu sebagai alasan. Lalu sikit. Minta maaf lah kalau terlanggar. Come on. Okay. Naikkan rating tu. Bukan senang nak kita. Ini nak langgar laju-laju eh. Okay, kau nak. Oh, Mujo tak jatuh daripada motor. Pulih header tu. Okay, dua buah motor dah duduk sini. Ayo. Cuk. Okay, pukul berapa eh? 9.5 dah sampai dah tu. Okay, 1.55 pula kereta. Langgar. Dia kena buat spin kat kereta tu. Susah tau nak boleh spin kat kereta tu. Okay. Ha tu, macam spin macam tu lah. Tapi kereta ada lah. Macam tu nak. Ha tu, rollers tu. Weaker. Nak macam tu kereta. Tapi susah nak boleh jadi spin macam tu. Okay. Oh, capok orang. Lagi, langgar lagi. Aduh. Pusing balik. Jangan langgar orang. Langgar orang tak ada efek sangat. Bitang naik ada lah. Dia tak ada efek sangat. Saya ingat kereta polis tadi awita. Ribu. Alah, rating tinggi lagi tu. 1.55 rindu. Ah, naik balik bintang. Aduh. Jujur. Kita pergi. Poli tak ada tak apa. Teruskan. Ui, Muja tak langgar orang. Okay. Lanjut. Aduh, banyak eh tayar buang. Come on. Mana motosikal ni? Aha, terbalik macam tu nak. Alamak, dua bitang. Langgar dulu sikit. Ni kau. Tercapok masuk dalam air. Ha. Kasi terbalik lah. Aduh, tak nak terbalik lah pula kereta tu. Aduh, dekat 1.55 dah ni. Come on. Nak bawa laju yang langgar. Okay, kasi kena lah. Oh, duh. Bomba ni pula nak terbalik. Okay, go. Aduh, poli kacau. Poli kacau, wait. Okay, go. Okay, lanjut terus. Oh, baik ya. Sikit lagi tu.
Ambil kau. Okey. Maju kau. Langkah. Langgar. Sikit lagi tu. Hmm. 180 spin kau. Okay, pusing. Sikit lagi tu. Dah 155 dah tu. Okay, come on. Pusing. Tu ramai tu. Haa. Wih. Wih, terbalik nanti. Lama berapa, 20 second. 15 second ni. Sikit. Yes. Okay, so sekarang ni kita kena jatuhkan ni kan bomba kan. Alamak, dengan kita jatuh. Misi pas dah kita. Dengan kita mati. Whatever you want, try the best. Lama barang hilang. Oh, muju barang tak hilang. Apalah kita mati pun, janji mission dah selesai. Okey, terbayar. So okay wait, untuk kali ni kita pergi kedai dulu. Kedai ni tu. Okey. Janji mission dah selesai. Uish. Ke mana ni? Kita pergi sana. Jujur. Sebab nak beli kebal dulu ni. Lalu sikit. Jujur tak terbalik. Sebelah kiri ya. Tepi. Aduh. Okay. Dah nak sampai dah. Okay, waiter. Mana eh satu ammunition ni? Kita beli dulu apa yang patut. Tak nak. Okey. Dah. Yang tu penting kau kita. Mananya? Okey. Okey, jom. Kita lanjut. Misi tadi, muju dah selesai dah. Tepi. Alamak. Orang suruh tepi, dia tak tepi. Okay. Oh, mochi tu. Oh, melompat mochi tu. Okay. Fair Follows Idol. Dia tunjuk rupa dah agak-agak eh. Forgive me, Father, for I've sinned. Again. And you shall be redeemed once more, my son. The cult of celebrity has gone too far. What kind of whore gives a radio interview instead of giving a hard-working newspaper journalist an exclusive? Destroy these false idols. Destroy the false idol. Idola palsu. The three celebrity redirection datang interview before tonight. Okay, ada tiga orang. Right way helikopter. Seorang datang helikopter, seorang datang apa? Seorang lagi datang melalui darat bulletproof.
Wah, depak eh. Oh, dia dia yang tekan check nanti. Idol ni. Heavy weapon get away but it's gunshot. So, okay, kita kena mencari senjata yang berat waiter untuk membunuh tiga-tiga ni. Get the rocket launcher for the enemy gunshot. Okay, okay, okay. So, kita kena terpaksa tukar senjata waiter. Di sebelah sini dah nampak ada bendera tu. Jauh dekat eh. Oh, dekat je. Lalu mantap lah, dia melambatkan kita punya mission ni. Tak guna betul motosikal ni. Cepat dia lari tu kita. Punya kereta, punya kereta, punya kereta. Cepatlah, ada mission ni. Okay, go, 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 go. Okay. Agak tak ada masa kita. You will be heavy weapon at the base full in the gunshot. Okay, the father ni lebih dia. Oh, okay lah. Oh, kita tak payah bayar eh. Dia dah beli dah. So, mana? Wow. Wow. Wow, kita. Keempatlah senjata dah ni. Sugi. Wow, stop dah. Wah, ada 80 je dia bagi. So, mana kereta kita tadi? Eh? Dah hilang dah. Mana motor? Tak ada motor ke? Wah, ada poli je tak ambil. So, okay. Jom. Naik motor. Cepat. Hati. Okay, yang tu dah gerak depan sana. Cepat. Macam mana pakai senjata ni? Lupa lah. Ui. Oh, bahaya kena pun. Aduh, masalah polis ada ni. Okay, yang ni helikopter pula eh. Helikopter macam mana nak buat eh? Okay. Kena. Okay, mantap. Ada polis. Go. Cau dulu. Lagi. Alamak, lagi seorang tak sempat. Aduh, Ever has arrived at the station mission fee. Aduh. Sebab roket tadi je lambat. Lagi sekali. Dah molek dah tu, ada pak ah. Boleh ambil lagi ke tu peluru dia? Apa kita cuba? Nak motor. Nak motor cepat sikit. Lalu sini. Okay, lagi sekali kita ambil. Susah. Eh, mana? Haa, ni. Okay. Dah tambah dah peluru. Macam tu je nak buat tambah peluru kita. Buat mission fee, pergi beli. Ambil mission fee, pergi beli. Okay. Cepat. Mana ni? Aduh, sakitnya. Cepat. Aduh, kenapa kau berhenti depan ni, woi? Bega, upah berhenti depan ni. Susah eh, kau turun telefon, dia kena cepat-cepat sikit, woi, terbertindak. Cepat-cepat, Rino. Mana?
satu. Hujung satu eh. Okey, cantik. Satu lagi. Helikopter lepas sini ya, Wita. Dia jalan perjalanan dia sama je, Wita. Okey, lepas sini. Cepat. Mana? Okey. Oh, mantap lah. Selesai. All three celebrity be to get back to the charge. And let father know. Okay, jom kita kembali balik dekat gereja tu bila. Supaya kita nak bagi tahu yang tiga selebriti yang si father ni target dah selesai kita habiskannya. Okay, muju kot. Ada motosikal, lajulah sikit. So okay, kita tengok apa dia pula. So buat apa lagi? I've done what you asked, father. Great, the paper circulation has tripled since you found your soul. Okay. What? Thanks again for all your help, Tony. Mbik. Hey, what the fuck? Menipu. Who are you? Menipu. Tedah. Takkanlah father nak suruh bunuh orang nak wita. Who are you? New stock has been revealed fully coded gunshot. Okay, wita. Ada tempat kedai baru pula tu. So ok, untuk sekarang ni kita akan melanjut di misi D. Sepatutnya saya kena buat misi D dulu apa kita. Sebab untuk episod sebelum ni saya baru ingat yang saya berhenti dekat misi D apa kita. Aduh, lama sangat tinggal game ni. Tapi tak ingat lah. Set misi pun saya tak tahu yang mana yang saya tak buat lagi apa kita. Yang misi D ni pasal menteri tak silap saya apa kita. Pasal macam ngundi lah, mengundi tu. Dia nak menang apa benda lah, terlupa lah. Kita tengok balik lah. Champagne. Ah ni, dia makan ni eh, daging manusia weh tu. Ha. Ni daging manusia ni dia makan ni weh tu. My god, this is good. It tastes just like chicken, but rasa macam lagi. Masa tu kita bunuh siapa? Tak ingat. I already ate, thanks. Too bad. It's fantastic. Teruk ni ni. Dia nak jadi menteri. Tak silap saya. Sophistication and democracy have always been such uneasy bedfellows. Listen, Don, we need to win this election, okay? We need to make sure that there's no skeletons in the closet, if you know what I mean? Right. What I mean is, how do we take care of this O'Donovan guy who is covering for standing in for the Ferrellis? The guy has a lot of people canvassing for him. All kinds of deluded people, if you know what I mean. I think we need to have their faith in democracy shaken, if you understand. What you mean is that I gotta go beat the crap out of them. Your passion, Antonio, it's magnificent. It's so boleh dimakan tu kita. You know? Arrivederci, amigo. Humphreys, bring out the offal. Lepas bunuh dia buat makan nang. Sebab mana ada daging betuk macam tu kita. Macam betuk tu ni eh. Kat badang tu. Seriah nak tengok. Kita apa saja ambil. Kena bunuh sebelum pukul 6 lah Wita. Waduh, kerja dia membunuh je Wita. So, dekat mana ni? Sebelum kita tu, kita tukar senjata dulu. Dekat atas ni Wita. Sebelum pukul 6 eh. Berperang ke mananya? Atas lagi ni. Sebab anak tiga segi dekat atas tu. Itu tu. Aduh tu. Oh baiklah Wita. Selesai satu masalah. Wih, kebal nak habis lah Wita. Kat kedai tu dah jual kebal. Okay, lagi berapa orang lagi. Ujulah saya ada tu Wita. Saya ada kebal Wita. Kalau tak sakit tu, kena tu. Sekarang ni macam mana nak turun ni. Lupa eh, naik pandai, turun tak pandai. Okay, turun kat mana tadi ya? Cepat rindu, sebelum pukul 6 rindu.
Eh, turun kat mana tadi? Oh, sini. You don't want to catch me. Wish. Wish. Cepat, wish. Bagi kerja sama, wish. Almost got his brother. If I come anywhere. Kerja sama, bagi kerja sama. Ciao dulu, ciao dulu. Ciao dulu. Kawasan ni saya dah tahu bintang poli duduk mana. Kalau tak, saya ambil dah kita. Oh, tayar buang bayar. Lai, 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 lai. Poli, lai, lai. Berasak nanti kereta baru tahu dulu. Kita dah lah toksih lagi ni. Sakit kot tadi kena tembok tadi kita. Silap waktu saya tembok bodyguard dia dulu tu ni. Habis dia pun bunuh belaka buat pilihan raya kita. Ni langgar je lah. Dia bunuh belaka buat pilihan raya. Lagi seorang, lagi seorang. Lagi seorang, lagi seorang. Dua orang punya. Cepat, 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 cepat. Lai, lai, lai. Saya tak nak kurangkan nyawa saya. Okey, selesai dah. Ui, kena juga tembok tadi. Dah berasak dah kereta ni. Tunggu masa je ni nak meletup ni. Ni bawa dekat atas ni. Dekat sana. Jom, kita buat kerja gila. Tidak, jangan terbalik. Okay. Tembok RPG lah, senang. Aduh. Muja tak mati. Okey, dam lah ke. Sekarang ni nak berambat dengan polis ni. Oh, muja polis tak ada. So okey, kita pergi merawat diri dulu kita. Okey, pergi save dululah apa-apa cerita pun. Eh, tak ada nyawa ke kat kawasan ni? Kat mana hospital dia? Kita pergi ambil motor dulu. Kita pergi beli kebab balik. Oh, gangster dia. Kat mana hospital dia? Lupa ke? Gerak dulu. Pergi dekat kedai. Yang kedai kebab dulu. Okay, jom, jom, jom. Mujulah polis di padang dah kita. Eh, sini sini. Saya tak ingat lokasi untuk ambulans dekat mana. Boleh ingat boleh pergi ambil nyawa dah kita. Dia jadi tengok belakang sendiri. Pelik rasa. Okey, beli yang ni sikit. Okey dah. Duit banyak tu tak akan tak nak beli. Okey. Nyawa ni, jap nyawa nak cari mana ni kita. Lawak lah Witten. Wajar betul polis ni. Tak guna lah dia. Okay, apa? Jom kita melanjut D lagi Witten. Oh, mengelak. Mana hospital sini sebenarnya? Betul tak? Bukan, bukan, bukan. Hospital. Bukan. Sebab saya nak jauh hospital nak ambil nyawa je kita, bukan apa sangat. Baiklah, temu nanti. Tapi ni tak ada dah. Tak ada lah pula nampak ambulans ke apa. Let's go. Saya nak tekan diri lah kita, tertekan peluru pula tadi. Okay, kita dah selesai bunuh 3. Rasa yang tu yang pilihan raya apa yang calung, calung, ah calung. Oh, melompat cok. Friggy the Ringy. Nanti kita tengok balik dia punya story. Saya dah lupa lah. Antonio, good to see you. Now I'm no Democrat, but even I draw the line at vote rigging. Did you have a friend who's a silent share of a company making the new voting machines? That's bad, right?
Well, we certainly can't trust them. No. It's best if they all have a major malfunction, if you catch my drift. Okay. Tujuan kita kena buat apa pula? Oh, ada pula equipment baru. Wih, ada tu apa kita? Ada apa eh? Barang tersembunyi. Jom kita pergi dulu. Go to Fear Castle Fully Gun Shop untuk kita ambil something out there. Tak tahu apa benda tu. Hey, tukar motor lah. Ni motor ni tak ada orang ni. Ambil motor ni lah. Laju sikit. Okay. Mananya? Lalu. Haa, ni dah. Nanti lah kita buat side misi kita untuk mencari item-item ni. Ni eh, yang tengah rock and roll eh. Ada atas ni tadi rasanya. Macam mana nak ambil? Ada lorong? Tak boleh. Oh, sini. Lompat sini. Okay. Haa, yang ni kita. Tidak apa lah, nanti kita buat. Sebab bukan benda kalau saya ambil, nanti saya tak ingat yang tu saya ambil ke belum lah. Okay, apa benda yang suruh kita cari? Shotgun. Kau apa, dia suruh beli apa tadi lah? Pergi tebak dulu. Dia suruh kita beli apa tadi? Saya tak terbaca tadi lah, Wita. Shotgun ke? Sekejap, saya nak tengok senjata saya, shotgun. Shotgun saya sedap lagi oh itu. Ke jap. Get off flame tower. Ha, senang ke bagi tahu balik. Flame tower yang ni lah. Okey, beli. Okey, so jump back. Habis macam tu je membazir betul. Don't make me mate you. Hey. Mana hospital oh itu? Mantap lah kau. Sayang game ni dia tak nak berenang lah Wita. Dia kena belajar berenang lah Wita. Bila jatuh dalam air tu mati eh. Kedai makan pun tak ada kan kuasa-kuasa ni. Sebenarnya kita boleh isi nyawa lah ni. Ya, game ni nak isi nyawa korang kena pergi ambil yang betul lef tu kau Wita. Betul isi nyawa lah. Biasa dekat hospital ada. Kuasa-kuasa ni saya tak pasti kat mana. Willy, rindu Willy. Tak nak Willy awak itu. Motor berat sangat. Nanti di Willy nanti. Oh, telajak. Sayang pay ni kita tak, kalau kita makan pun tak ada guna kau itu. Dia jadi slow-mo. Okey. Kita kena bakar orang ni. Cukup ke ni? Lari, dia kata. Hati-hati Rindu. Aduh sakit. Sikit sorang. Siapa pergi nak? Cepat datang. Sikit sorang saya nak bagi ni. Siapa lagi nak? Cepat bagi tahu. Cepat bagi tahu siapa lagi nak. Orang nak bagi ni. Oh, dia menyuruh dekat petak-petak ni kita. Mana? Oh, bukan. Misi saya kena bakar yang ni. Ingatkan petak-petak ni. Tu. Macam tu. Rupanya macam tu apa kita. Okay. Agaklah cukup lah ni. Alhamdulillah. Yang kita cari-cari dah ada apa kita. Jadi macam mesin cetak duit je ni. Lari dia kata. Terus ada kereta eh. Oh, bawa geng eh.
Bawa geng eh ha, bawa geng lagi ha. Siapa tu? Kau mati kebakar lah tu. Mana lagi? Aduh sakit. Mana lagi? Satu lagi. Weh sibuk lah dia ni. Jadi macam mana kita nak ni waiter? Oh jadi-jadi. Ingat tak jadi tadi? Ni printer mesin tu waiter. Satu lagi. Okay mantap. Weh ramainya. Ya tu kenapa tu? Okay destroy the van eh. Oh the van tu mungkin ada something kot dekat van tu. Cepat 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 kejar kejar kejar. Weh. Jangan terlalu laju sangat. Cepatlah. Cepat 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 cepat. Cepat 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 cepat. Slow-mo je saya tengok kita. Haha nak pergi mana? Nak pergi mana? Kejar sorang-sorang eh. Nak pergi mana? Nak pergi mana? Okay dah terbakar dah tu. Tunggu masa je. Ha. Kena cakap tunggu masa je. Lagi satu lagi satu. Lagi satu tu dia amang sikit awak tu. Tapi dia datang sini lah. Wih aduh saya nak tekan tembok awak tu. Tertekam the line semua. Ayo. Cepat. Jangan dia sampai destinasi awak tu. Tidak mission gagal. Oh mantap dia accident. Sikit lagi, sikit lagi. Ada polis tu. Cepat dulu. Tak kira polis pun polis lang tembok je. Kebom. Okay, away there. So, kita dah selesai dah. Dua mission semuanya berkaitan dengan untuk ni lah macam rasuah ke pecalonan. Sebab dia nak menang dia dari kategori pecalonan. Jadi dia bunuh pecalonan. Dia bersabut tahan bakar duit. Bakar duit ke apa tadi? Saya dah tahu printer tu printer. Dia printer apa. Saya tak terbaca lah pula waiter. Jadi kita balik rumah lah. Sebab masa kita dah sampai dah waiter. Kita balik sisih dulu ha. Saya dah lupa lah dia punya story ni waiter. Sayang betul lah. Lama sangat tinggal jadi lupalah. Ya saya ambil tahu balik lah. Tu gangster tadi yang injil tembok orang buka poli tu awak kata. Dia ada gangster kuasa-kuasa ni. Sebab kalau awak kata ingat untuk kes-kes sebelum ni kita lari daripada gangster lah awak kata. Tu kita pindah bandar eh. Si Smooth apa nama kita punya boh lah saya dah lupa lah. Yang orang kata si Tony ni dia ni terlalu baik lah dengan boh dia tu awak kata. Macam-macam dia tu. Dia tolong dari segi tu lah anak buah Awiter jadi Awiter tengok balik untuk episod sebelum ni Awiter. So ok lah awal-awal kita untuk video the game GTA Liberty City sampai di sini terlebih dahulu. Nanti saya ambil tahu sikit mengenai dia punya jalan cerita dia apa yang berlaku balik. Saya tak ingat dah Awiter untuk episod sebelum ni sebab sepatutnya saya kena selesai yang D dulu baru saya main yang tu. Yang D ni belum selesai lagi baru saya main yang loceng tu Awiter. Lepas loceng tu dia bawa S, dia ada dia punya step by step dia punya story Awiter. So saya tak minta maaf sekiranya ada kekurangan Awiter. Jadi terima kasihlah kepada yang telah menonton. Aku harap korang enjoy dengan video ini. Kita akan bertemu lagi di next video. Bye.